Hai, saya Andy Irwandy, gitaris kumpulan Azlan dan writer dan juga Andy and Co project. Okay, hari ini saya nak buat review sikit. Saya mendapat satu guitar pack. Jadi saya pergi the guitar store. Guitar store cerdas. So, saya dapat pack ni. Crossrock pack. Rock. Okay. Very quality pack. Tebal. Good pen. Label jauh. Very. Dapatkan pen Crossrock kan di Guitar Store Malaysia. Di mana-mana cawangan Guitar Store Malaysia, KL, ada di Hatamas, Ujung, Ceras. Okay, thank you Guitar Store.